Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya panjatkan kesyukuran kepada Allah kerana diberi peluang untuk bersama-sama pelajar tingkatan 6 yang akan mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini. Saya doakan semoga semua pelajar tingkatan 6 sentiasa sihat dan sentiasa bersemangat untuk mengikuti pembelajaran hari ini. Saya, Cikgu Zurita binti Osman dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sungai Ara akan berkongsi ilmu dengan pelajar untuk menyampaikan topik tentang kata tugas. Untuk pengetahuan semua pelajar, dalam bidang morfologi, kata tugas ini berada dalam kelompok golongan kata atau disebut juga jenis kata atau kelas kata atau kategori kata. Dalam bahasa Melayu, perkataan digolongkan kepada 4 golongan iaitu kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata tugas. Hari ini, cikgu harap semua pelajar dapat mencapah minda untuk belajar dalam satu aspek golongan kata iaitu kata tugas. Pelajar sekalian, mari kita sama-sama menghayati objektif pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap pelajar dapat mencapai 3 objektif utama iaitu pertama, pelajar dapat mengenal pasti konsep kata tugas dan mengkategorikan kata tugas mengikut golongan. Kedua, pelajar dapat menjelaskan jenis kata tugas dan fungsinya. Ketiga, pelajar dapat menggunakan pelbagai kata tugas dengan betul dalam ayat mengikut konteks. Sila rujuk paparan gambar pada skrin. Cuba fahamkan perkataan yang digunakan dalam gambar ini. Cikgu yakin semua pelajar memang guna perkataan-perkataan tersebut dalam perbualan harian. Perkataan-perkataan yang tertera pada skrin ini seperti masih, di, ke, dan sini perlu perkataan-perkataan lain untuk membentuk ayat yang lengkap dan bermakna. Oleh itu, kata tugas perlu hadir bersama dengan kata lain untuk mendukung fungsi tertentu. Jika saya soal, dia ke mana? Apakah jawapan pelajar? Ya, pasti antara jawapannya begini. Dia ke kantin, dia ke perpustakaan. Ayat ini lengkap dan semua pelajar faham. Baiklah, fokus utama pelajaran cikgu pada hari ini ialah kata tugas. Jom kita sama-sama berkenalan dengan isi kandungan kata tugas tersebut. Sila pastikan alat tulis seperti pen dan buku nota sudah ada bersama-sama pelajar untuk mencatat nota semasa cikgu beri penerangan. Sebagai permulaan pelajaran kita hari ini, cikgu akan menghuraikan konsep kata tugas, fungsi dan kelompok kata tugas. Baiklah pelajar sekalian, kata tugas ialah kata yang secara tersendiri tidak mempunyai makna yang lengkap atau tidak boleh berdiri sendiri. Contoh, ke, dan, sini, telah, apa. Kata tugas perlu hadir bersama dengan kata lain untuk membentuk ayat yang bermakna. Fungsi kata tugas adalah satu, untuk mendukung fungsi tertentu secara gramatis dalam ayat. Kedua, mempunyai fungsi tata bahasa seperti sebagai pembilang, pembantu, penghubung, penerang, penguat, pemberi, penegas, penafi, pembenar dan kelompok lain. Contoh penggunaannya dalam ayat, banyak kucing masih berkeliaran di taman. Dalam ayat ini, kata banyak masih di ialah kata tugas. Banyak berfungsi sebagai kata bilangan bagi kucing. Masih berfungsi sebagai kata bantu untuk kata kerja berkeliaran. Di berfungsi sebagai kata sendi nama yang mendahului kata nama taman. Kata tugas terbahagi kepada 4 kelompok iaitu yang pertama, kata penyambung ayat.
Yang kedua, kata praklausa. Yang ketiga, kata prafrasa dan kata pasca frasa. Yang keempat, kata pasca kata. Untuk perhatian pelajar, setiap kelompok kata tugas ini mempunyai jenis-jenisnya. Jenis kata penyambung ayat ialah kata hubung. Kata praklausa pula mempunyai lima jenis, iaitu kata seru, kata tanya, kata perintah, kata pembenar dan kata pangkal ayat. Kata prafrasa dan kata pasca frasa pula mempunyai sembilan jenis, iaitu kata bantu, kata penguat, kata penegas, kata nafi, kata pemberi, kata sendi nama, kata arah, kata bilangan dan kata adverba. Seterusnya, kelompok kata pasca kata pula mempunyai dua jenis, iaitu kata penekan dan kata pembenda. Untuk perhatian pelajar, sebelum cikgu menjelaskan dengan lebih lanjut isi kandungan kata tugas, cikgu akan uji kefahaman pelajar tentang konsep umum kata tugas. Sila jawab soalan struktur yang terdapat pada paparan skrin berikut. Pelajar diminta mengisi ruang pada jadual yang diberi, iaitu bahagian kelompok kata tugas dan jenis kata tugas yang kita telah pelajari sebentar tadi. Pelajar diminta untuk menamakan P, Q, R dan S. Jumlah markah ialah 4. Cuba jawab sekarang. Baiklah, pelajar-pelajar. Sila semak jawapan pelajar. Tandakan satu markah bagi setiap jawapan yang betul. Jawapan yang tepat adalah seperti yang berikut. P ialah kata hubung. Q ialah kata praklausa. R ialah kata prafrasa atau kata pasca frasa. Pilih mana-mana satu. Jika pelajar beri kedua-dua jawapan pun betul, tetapi hanya diberi satu markah untuk jawapan pertama yang tepat. Jawapan untuk S ialah kata penekan atau kata pembenda. Pilih mana-mana satu dan markah diberi untuk jawapan pertama yang betul. Seterusnya, cikgu akan menghuraikan jenis-jenis kata tugas mengikut kelompok yang telah disenaraikan. Baiklah, cikgu akan menjelaskan kata tugas yang pertama, iaitu kata penyambung ayat. Fungsi kata penyambung ayat adalah untuk menggabungkan perkataan dengan perkataan, frasa dengan frasa dan klausa dengan klausa. Kata penyambung ayat juga berfungsi sebagai kata hubung yang menghubungkan dua binaan ayat. Jenis kata tugas yang berfungsi sebagai kata penyambung ayat ialah kata hubung. Kata hubung pula terbahagi kepada dua jenis, iaitu kata hubung gabungan dan kata hubung pancangan. Kata hubung pancangan pula terbahagi kepada tiga, iaitu kata hubung pancangan relatif, kata hubung pancangan komplement dan kata hubung pancangan keterangan. Untuk menguji kefahaman pelajar, cuba jawab soalan struktur berkenaan kata penyambung ayat yang tertera. Berdasarkan peta konsep pada soalan struktur ini, cuba beri jawapan pelajar. Pelajar diminta untuk menyatakan kata hubung X dan jenis kata hubung Y serta kata hubung Z. Markah yang diperuntukkan ialah 3. Sila jawab sekarang. Cikgu harap semua pelajar rujuk nota yang telah dicatat tadi. Jom kita semak jawapan. Jawapan yang tepat adalah seperti yang tertera. X ialah kata hubung pancangan. Satu markah diberi jika jawapan pelajar tepat. Jawapan untuk Y ialah kata hubung pancangan keterangan atau jika pelajar tulis keterangan pun betul dan pelajar layak dapat satu markah. Jawapan untuk Z pula ialah kata hubung gabungan. Pelajar dapat satu markah jika betul. Bagus. Pelajar sudah dapat menguasai pelajaran setakat ini.
Sekarang kita beralih pula kepada jenis kata tugas yang kedua, iaitu kata praklausa. Konsep kata praklausa ialah kata yang digunakan pada awal klausa atau ayat. Fungsi kata praklausa adalah untuk menimbulkan seruan, pertanyaan, perintah, pengiaan atau penerang kepada klausa atau ayat. Kata praklausa terbahagi kepada lima jenis, iaitu kata seru, kata tanya, kata perintah, kata pembenar dan kata pangkal ayat. Kata seru berfungsi untuk menarik perhatian, kagum atau hairan, sakit, sedih, sesal atau kecewa, kelegaan, benci atau marah, harapan, terkejut dan tanya. Contoh, amboi, cis, nah, oh, wahai. Contoh ayat, wah, cantiknya baju awak. Kata tanya pula berfungsi untuk bertanya tentang sesuatu hal atau mengemukakan soalan tentang lokasi, sebab, cara, jumlah atau urutan, masa, orang, benda atau binatang. Contoh, mengapa, bila, berapa, bagaimana, apa. Contoh ayat, berapa harga baju awak? Seterusnya, kata perintah ialah kata yang digunakan untuk menyatakan perintah. Terdapat lima jenis kata perintah, iaitu 1. Permintaan atau suruhan, 2. Ajakan, 3. Silaan, 4. Larangan dan 5. Pembiaran. Contoh, 1. Tolong, 2. Jom, 3. Sila, 4. Usah, 5. Biar. Contoh ayat, jangan banyak bercakap. Berikutnya, kata praklausa yang keempat ialah kata pembenar. Kata pembenar ialah kata yang digunakan untuk mengiyakan sesuatu pernyataan atau menyokong kebenaran atau kesahihan tentang sesuatu. Contoh, ya, benar, betul. Contoh ayat, kata-katanya itu betul. Kata praklausa yang kelima ialah kata pangkal ayat. Kata pangkal ayat ialah kata yang digunakan pada awal ayat. Kata ini sering digunakan dalam bahasa Melayu klasik. Fungsinya adalah untuk menghubungkan idea atau perkara yang dinyatakan sebelumnya. Contoh, arakian, hatta, maka, sebermula. Contoh ayat, Al-Kisah, puteri raja itu terus beradu. Untuk menguji kefahaman pelajar tentang kata praklausa ini, mari kita sama-sama menjawab soalan objektif. Baca pantun di bawah ini. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun, dibuat baju. Barang yang lepas usah dikenang, bukalah sahaja lembaran baru. Soalan bertanyakan jenis ayat perintah yang terkandung dalam pantun tersebut. Sila buat pilihan yang tepat dan tentukan kata yang mengandungi ayat perintah dalam pantun tersebut. 1. Ayat ajakan, 2. Ayat suruhan, 3. Ayat larangan dan 4. Ayat permintaan. Sila buat pilihan 1 hingga 4 yang tepat, kemudian pilih sama ada A, B, C atau D yang betul. Sekarang, sila semak jawapan pilihan yang dibuat. Jenis ayat perintah yang terkandung dalam pantun di atas ialah pilihan 2, ayat suruhan dan 3, ayat larangan. Jawapannya C, iaitu 2 dan 3. Dalam pantun tersebut, ayat suruhan ditandai oleh kata bukalah dan ayat larangan ditandai oleh kata usah. Cikgu harap pelajar jelas dengan penerangan yang diberi. Jom kita lihat pula soalan struktur. Soalan 4. Baca ayat perintah yang diberi dan bandingkan dengan contoh ayatnya. Tuliskan jawapannya sekarang. A. Berdasarkan jadual, namakan jenis ayat perintah bagi P. Satu markah dan contoh ayatnya ialah sila jawab soalan ini. B. Bina satu ayat perintah yang sesuai bagi Q, dua markah.
pelajar perlu membina ayat perintah jenis kata ajakan. Cikgu harap semua pelajar dapat menjawab soalan ini. Mari kita semak jawapan. 4A. Jenis ayat perintah bagi P ialah ayat silaan atau silaan. Satu markah jika jawapan pelajar betul. Bagi 4B pula, pelajar diminta membina satu ayat perintah yang sesuai bagi Q. Contoh jawapan, mari kita ke kantin atau jom kita ke kantin atau ayuh kita ke kantin. Untuk makluman pelajar, pastikan ayat yang dibina mempunyai kata perintah ajakan mari, jom atau ayuh. Satu markah diberi untuk kata ajakan mari atau jom atau ayuh dan satu markah lagi diberi untuk binaan ayat yang gramatis. Cikgu harap semua pelajar masih fokus tentang tajuk kata tugas ini. Sekarang kita beralih pula kepada kelompok kata tugas yang ketiga iaitu kata prafrasa dan kata pascafrasa. Fungsi kata prafrasa dan pascafrasa adalah sebagai kata yang digunakan sebelum atau selepas frasa. Terdapat 9 jenis kata ini iaitu A. Kata bantu, B. Kata penguat, C. Kata penegas, D. Kata nafi, E. Kata pemberi, F. Kata sendi nama, G. Kata arah, H. Kata bilangan dan I. Kata adverba. Kata bantu menerangkan kata kerja dan berada di depan kata kerja. Terbahagi kepada dua jenis iaitu kata bantu aspek dan kata bantu ragam. Kata bantu aspek menunjukkan aspek masa atau kala. A. Lampau, sudah. B. Kini, sedang. Dan C. Hadapan, akan. Kata bantu ragam pula menunjukkan ragam rasa dari segi A. Kehendak iaitu mahu. B. Keupayaan, boleh. C. Kemungkinan, barangkali. D. Kemestian iaitu perlu. Dan E. Keengganan iaitu enggan. Seterusnya, kita lihat pula kata penguat yang mendahului kata adjektif untuk menguatkan maksud kata atau bandingan sifat. Kata penguat juga boleh hadir di hadapan kata kerja. Contoh, amat bermakna. Amat ialah kata penguat diikuti bermakna. Kata kerja. Terdapat 3 jenis kata penguat iaitu penguat hadapan, penguat belakang dan penguat bebas. Contoh kata penguat hadapan ialah agak, paling. Contoh kata penguat belakang ialah sekali, benar. Contoh kata penguat bebas ialah amat, sangat, sungguh. Sekarang kita beralih kepada C iaitu kata penegas pula. Fungsinya adalah sebagai menegaskan subjek atau predikat ayat. Antara contohnya, juga, pun, sahaja, lagi, memang, cuma pula. Partikel penegas berfungsi untuk menegaskan kata yang digandingkan dengannya. Contoh ayat, Andy memang bijak bercakap. Sekarang, kita beralih pula kepada D, kata nafi yang ditakrifkan sebagai menidakkan atau menyangkal sesuatu yang terdiri daripada perkataan tidak dan bukan. Tidak hadir di hadapan kata kerja atau frasa kerja atau kata adjektif atau frasa adjektif. Contoh, nenek tidak sihat. Bukan hadir di hadapan kata nama atau frasa nama atau frasa sendi nama. Contoh, dia bukan kakak awak. Bukan boleh hadir di hadapan frasa kerja atau frasa adjektif dalam ayat majmuk pertentangan. Contoh, abang itu bukan bisu tetapi malas bercakap. Kata pemberi ialah kata yang berfungsi untuk merangkaikan subjek dengan predikat dalam ayat. Kata pemberi ialah mendahului kata nama atau frasa nama. Kata pemberi menunjukkan maksud persamaan atau ekuatif. Contoh ayat, ibu saya ialah guru sains. Lihat formula mudah untuk mengingat.
ialah diikuti kata nama atau frasa nama. Kata pemberi adalah pula mendahului kata adjektif atau frasa adjektif atau frasa sendi nama. Kata pemberi adalah menunjukkan maksud kualitatif. Lihat formula mudah untuk mengingat. Adalah diikuti kata adjektif atau frasa adjektif. Contoh ayat. Tindakannya adalah betul. Contoh formula lain adalah diikuti frasa sendi nama. Contoh ayat. Tempat tinggalnya adalah di Ipoh. Kata merupakan boleh menggantikan kata pemberi ialah. Contoh ayat. Telefon pintar ialah alat komunikasi manusia kini. Seterusnya, kita beralih pula kepada kata sendi nama. Terdapat tiga bentuk iaitu tunggal, dari, kerana, di, pada, untuk, seperti. Gabungan, daripada, kepada, dari hal. Dan terbitan selain terhadap mengenai berkenaan. Contoh ayat. Aiman dilantik sebagai ketua kelas. Pelajar-pelajar, sila ambil perhatian. Ada kata sendi nama yang berfungsi sebagai kata hubung. Contoh, Aina menonton televisyen hingga pagi. Ini ialah kata sendi nama. Contoh lain, adik menjerit hingga suaranya serak. Ini ialah kata hubung. Baiklah, pelajar-pelajar, kita teruskan dengan kata arah. Kata arah mempunyai pelbagai fungsi dalam ayat. Fungsinya adalah untuk menunjukkan ciri arah, hala atau jurusan. Contoh, atas, bawah, bucu, hadapan, hilir, sekitar. Contoh ayat, Amir tinggal di sebelah sekolah. Ini ialah kata arah. Sekarang, kita beralih pula kepada kata bilangan. Kata bilangan berfungsi untuk memberikan keterangan tentang jumlah bagi kata nama atau frasa nama. Contoh, berjuta-juta ke seratus. Contoh ayat, beribu-ribu orang berkunjung ke pesta buku. Pelajar sekalian, kata pra-frasa dan kata pasca-frasa yang terakhir ialah kata adverba. Kata adverba ialah kata yang menerangkan kata kerja, kata adjektif atau frasa sendi nama. Terdapat empat jenis kata adverba iaitu yang pertama, kata adverba jati. Contoh, tadi, kelak, dahulu, esok, kadangkala. Contoh ayat, adik bermain bola tadi. Yang kedua, kata adverba yang asalnya kata adjektif. Contoh, tidur lambat, berjalan lancar. Contoh ayat, majlis itu berjalan lancar. Yang ketiga, kata adverba yang asalnya kata kerja. Contoh, duduk bersila, hidup bersendirian. Contoh ayat, warna kereta itu merah menyala. Yang keempat, kata adverba bentuk gandaan. Contoh, bertindak senyap-senyap, hilang tiba-tiba, berlari selaju-lajunya. Contoh ayat, adik menangis teresak-esak. Syukur kita telah pelajari kelompok kata tugas yang ketiga iaitu kata pra-frasa dan pasca-frasa. Sekarang, cuba jawab soalan struktur untuk menguji kefahaman pelajar. Padankan jenis kata tugas dengan contoh ayat yang betul. 6 markah diperuntukkan untuk menjawab soalan ini. Jenis kata tugas yang diberikan ialah A, kata bantu, B, kata penguat, C, kata nafi, D, kata pemberi, E, kata arah dan F, kata bilangan. Padankan setiap satu dengan contoh ayatnya berdasarkan kata tugas yang dihitamkan. Contoh ayat, adik ada 3 biji apple. Adik masih tidur. Dia bukan abang saya. Amir sangat pandai. Buku itu di atas meja. Ibu saya ialah ustazah. Sekarang kita semak jawapan pelajar.
jika betul setiap satu dapat satu markah. Perhatikan bahawa setiap ayat ini mengandungi kata tugas. A, kata bantu, masih. B, kata penguat, sangat. C, kata nafi, bukan. D, kata pemberi, ialah. E, kata arah, atas. Dan F, kata bilangan, tiga. Berikan markah pada jawapan yang betul. Baiklah pelajar, sekarang kita lihat kelompok kata tugas yang terakhir, iaitu kata pasca kata. Kata pasca kata ialah satu, unsur kata yang tidak dapat berdiri sendiri, dan dua, hadir selepas sesuatu perkataan. Terbahagi kepada dua jenis, iaitu kata penekan dan kata pembenda. Contoh kata penekan, sepatutnya, sesungguhnya. Contoh ayat, agaknya perompak itulah yang dicari oleh pihak polis selama ini. Kata pembenda pula ialah sesuatu perkataan yang bukan daripada kata nama menjadi kata nama. Contoh, cantiknya, lajunya. Contoh ayat, tibanya Ramadan disambut dengan kesyukuran. Cikgu harap semua pelajar sudah faham tentang kata pasca kata. Mari cikgu uji kefahaman pelajar tentang topik ini dengan soalan 5, iaitu soalan struktur. Lihat peta konsep ini. Namakan kata tugas X, satu markah untuk soalan ini. Seterusnya, berdasarkan contoh ayat dalam Y, iaitu sebenarnya dialah adik saya, dan Z, lajunya abang pandu kereta. Namakan jenis Y dan Z. Pelajar-pelajar boleh cuba jawab sekarang. Baiklah, mari kita sama-sama semak jawapan. A, jenis kata tugas X ialah kata pasca kata, satu markah jika pelajar jawab dengan betul. Y ialah kata penekan, satu markah jika betul. Dan Z ialah kata pembenda, satu markah jika jawapan pelajar betul. Baiklah pelajar sekalian, cikgu harap semua pelajar telah memahami konsep kata tugas, kelompok kata tugas, jenis kata tugas, fungsi kata tugas dan cara penggunaan kata tugas dalam ayat. Kesemua 5 soalan pengukuhan telah dijawab. Jumlah keseluruhan markah tadi ialah 20. Jika pelajar mendapat lebih 15 markah, tahniah. Yang lain diharap teruskan usaha tanpa jemu. Ganjaran hadiah hari ini ialah terimalah bintang hati yang akan menyinari masa depan pelajar. Semoga terus cemerlang untuk menuntut ilmu yang bermanfaat. Salam sejahtera dan semoga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.